Chega! Yemin! Yeah! Yeah!
Quen Giang. Chơi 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 chơi, yo man son.
buat lagunya Indonesia yang salah. Gas. Yong, Wan, Yang. Yong, banyak. Pakemin. Udah. Yong. Wan. Ya. Liga habis cetak poin ada lagunya enggak? Enggak ada. Cuman suasananya ramai gitu ya. Hey!
gak nyampe. Yong! Kwan Yang! Yong! Kwan Yang! Yong! Kwan Yang! Libero 2, kadang non setter 2. Oi.
Oi. Go! Wow!